Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Salam sejahtera dan salam perpaduan Buat seluruh rakyat Malaysia Pakcik Makcik Oto' Arung Kelmarin Ejen Politik M Syarikat Menghubungi Jufazli Syih Ahmad Di dalam negara Malaysia Untuk makluman lebih 32 juta rakyat Malaysia setelah Tun M dihantam dan ditibai bertubi-tubi oleh Jufazli Syahmat dua hari lalu ejen politik Amerika syarikat yang berpangkalan di Singapura menghubungi Jufazli Syahmat di dalam WhatsApp personal number dan paling mengejutkan selepas Tun M hilang kuasa dan pangkat sebagai Perdana Menteri Ketujuh Malaysia pada 24 Februari 2020. Setelah Tun M gagal mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-8 Malaysia pada 29 Februari 2020 yang lalu, ejen-ejen politik M ke syarikat berbondong-bondong menghubungi Jufazli Syih Ahmad di dalam percaturan kuasa dan politik Malaysia. Maka, hari ini saya akan membongkarkan dan terus membuat satu pendedahan eksklusif kepada lebih 32 juta rakyat Malaysia. Kenapa dan mengapa ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang berpangkalan di Singapura terus mengganggu dan menghubungi Jufazli Syih Ahmad di dalam negara Malaysia. Perkara pertama Pak Cik Mak Bilakah ejen-ejen politik Amerika Syarikat ini berhubung dengan Jufazli Syih Ahmad secara konsisten? Pada awalnya, saya tidak kenal ejen-ejen politik Amerika Syarikat ini, Pak Cik Mak Pada awalnya, mereka tidak memperkenalkan diri mereka adalah ejen politik Amerika Syarikat. Pada awalnya Orang-orang ini Tidak menyatakan Mereka mewakili Kuasa besar asing mana Ketika berhubung dengan saya Lebih kurang 4 bulan lalu Saya dipantau Dan saya dispai Di dalam platform Instagram dan Youtube Pakcik-Makcik Maka saya melihat sepanjang proses ini Ada seribu satu perkara pelik Yang cuba dikawal dan disusun oleh ejen-ejen politik Amerika Syarikat Melibatkan pergerakan saya dalam politik Malaysia Pertama perkara yang paling pelik Kenapa baru sekarang ejen-ejen -agen politik Amerika Syarikat yang berpangkalan di Singapura busy body pasal percaturan kuasa politik Jufazli Syahman. saya ini Pakcik Makcik menjadi penganalisis politik bebas yang berjaya menumbangkan segala jenis kerajaan di dalam negara Malaysia pada tahun 2018 sehingga tahun 2020 ketika itu saya tidak pernah dihubungi oleh mana-mana ejen politik M ke syarikat di Singapura maupun di dalam negara Malaysia. Tetapi tiba-tiba setelah Tun M hilang kuasa dan pangkat di Putrajaya, beria-ia ejen politik M ke syarikat menghubungi Jufazli Syih Ahmad di dalam Instagram dan juga WhatsApp. Saya tidak mempunyai apa-apa sangkaan buruk kepada individu-individu yang cuba mendapatkan akses berhubung dengan saya di dalam Instagram Pak makcik Saya tidak mempunyai sangkaan buruk kepada ejen-ejen politik Amerika Syarikat pada awalnya kerana saya fikir mereka bukan ejen politik Amerika Syarikat. Maka setelah saya berjaya menumbangkan kerajaan Datuk Seri Najib Tun Razak, kerajaan UMNO BN. Setelah saya berjaya mencatur kuasa untuk menumbangkan dan menghancurkan legasi politik Tun Dr. Mahathir Mohamad dan kerajaan DAP Pakatan Harapan bersama warisan di Putrajaya, maka barulah ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang berpangkalan di Singapura diarahkan untuk mendekati saya dan berhubung dengan saya dalam percaturan kuasa politik Malaysia mesej tersirat daripada modus operandi agen-agen politik Amerika Syarikat ini cukup simple pak cik mak cik. Kerajaan Amerika Syarikat dan kuasa-kuasa besar asing di peringkat antarabangsa baru sedar bahawa Jufazli Sy Ahmad adalah subjek utama yang mempengaruhi keputusan percaturan kuasa politik Malaysia. Sejak tahun 2014 sehingga tahun 2020 saya dipandang rendah, saya di underestimate. Oleh ejen-ejen politik kuasa besar asing M Syarikat, Israel dan mana-mana ejen politik Tun M di dalam negara Malaysia. Kerana mereka fikir apa yang saya suarakan, apa yang saya kritik dalam negara Malaysia tidak akan mempengaruhi result landscape politik Malaysia. Tetapi setelah saya berjaya dan terus berjaya, dalam semua siri peperangan kuasa dan percaturan kuasa politik Malaysia, barulah Amerika Syarikat dan ejen-ejen politik mereka keleng kabut. Wah, barulah mereka berbondong-bondong. Bertanya kabar Jufazli Syih Ahmad. Melayan Jufazli Syih Ahmad dengan sangat baik. Barulah mereka meminta pertolongan kuasa daripada Jufazli Syih Ahmad Wahai negara M Kesyarikat yang amat saya hormati Wahai ejen-ejen politik M Kesyarikat yang amat saya segani Kenapa baru sekarang sibuk-sibuk Mahu berhubung dengan Jufazli Syih Ahmad Kenapa tidak enam tahun lalu lagi Kamu semua Mahu bekerja sama dengan saya, mahu minta tolong daripada saya, kenapa baru sekarang? Oh. Amerika Syarikat baru dapat secret information bahawa Jufazli Syahmal adalah main list untuk future leader dalam negara Malaysia. Oh, saya baru faham. Agen-agen politik Amerika Syarikat lambat dapat maklumat sulit bahawa Jufazli Syahmal adalah the most powerful citizen dalam negara Malaysia yang boleh menghancurkan apa sahaja jenis Perdana Menteri, apa sahaja jenis kerajaan di Putrajaya. Sebab itulah Pak Cik Mak Cik kenapa sepanjang lebih empat bulan ini barulah kerajaan Amerika Syarikat mengutuskan ejen-ejen politik upahan mereka untuk memantau saya dalam percaturan kuasa politik ini. Untuk mengawal segala pemikiran dan apa sahaja isu-isu politik yang saya suarakan dalam politik domestik negara Malaysia. Saya ingin menyatakan secara jujur dan secara transparan di hadapan kuasa besar asing Amerika Syarikat dan ejen-ejen -agen politik Amerika Syarikat. Saya tidak ada masalah negara Malaysia mempunyai hubungan ekonomi dengan negara Amerika Syarikat sejak negara ini merdeka lagi. Sejak tamatnya Perang Dunia Kedua. Saya tidak ada masalah Amerika Syarikat menjadi antara negara penyumbang utama kepada pembangunan ekonomi dan modernisasi di dalam pasaran ekonomi negara Malaysia di peringkat antarabangsa. Akan tetapi, adalah tidak profesional, adalah tidak bertamadun, adalah tidak menghormati privasi hidup saya Apabila tiba-tiba ejen politik Amerika Syarikat diutuskan berbondong-bondong untuk mengawal kehidupan saya, untuk mengawal suara saya di peringkat antarabangsa mahupun di peringkat politik domestik Malaysia. Saya mempunyai kebebasan bersuara, saya mempunyai kebebasan untuk berfikir, saya mempunyai kebebasan untuk mengkritik mana-mana ahli politik. Tidak kiralah itu Tun M kah, itu Najib Razak kah, itu Anwar Ibrahim kah, dia Lim Kit Siang kah. Ini adalah basic human right saya dalam sistem demokrasi dunia. Saya bukan menggunakan bom nuklear. Saya bukan menggunakan senjata api. Saya bukan menggunakan senapang. Saya bukan menggunakan gerakan ekstremis untuk mengkritik mana-mana ahli politik di dunia ini untuk makluman yang mengesyaikan. Saya menggunakan ilmu dan kepakaran saya sebagai graduan master dalam bidang sains politik, sebagai graduan sarjana muda dalam bidang sejarah, saya menggunakan ilmu dan kepakaran saya serta ekspertis saya sebagai penyelidik bebas dalam korpus ilmu sains politik untuk mengamalkan kebebasan saya bersuara sebagai penganalisis politik bebas di peringkat dunia. Amerika Syarikat dan ejen politik Amerika Syarikat cukup-cukup keterlaluan, cukup-cukup menjijikkan. You cross the red line. Apabila saya mengkritik Tun M setiap hari dalam politik negara Malaysia, ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang berpangkalan di Singapura cuba untuk menapis, cuba untuk mengubah, cuba untuk mempengaruhi pemikiran dan suara saya dalam landscape politik negara Malaysia. Mengkritik Tun M bukan tandanya benci. Mengkritik ejen politik Amerika Syarikat bukan tanda dan bukan simbol kebencian saya kepada Amerika Syarikat. Saya amat menghormati dan saya amat menyanjungi kemajuan Amerika Syarikat sebagai kuasa besar yang paling berkuasa di peringkat antarabangsa. Tetapi sudah tiba masanya untuk saya menegur, untuk saya mengkritik modus operandi ejen politik Amerika Syarikat di peringkat antarabangsa yang tidak menghormati privasi hidup saya sebagai warga negara Malaysia, sebagai manusia yang mempunyai basic human rights di peringkat antarabangsa. Selain daripada itu, saya juga cukup terkilan dan cukup terkejut apabila saya cuba untuk diperalatkan dan dipergunakan secara free of charge oleh ejen-ejen politik M ke syarikat yang cuba mencatur kuasa politik Malaysia sehingga saat ini. Empat bulan lalu, ejen-ejen politik M ke syarikat yang berpangkalan di Singapura memperkenalkan diri mereka sebagai representasi daripada World Bank, sebagai wakil daripada Federal Reserve Bank, sebagai wakil daripada IMF. Maka apabila saya diheret dalam percaturan kuasa politik dunia, ia adalah satu masalah besar bagi saya. Dan saya perlu nyatakan perkara ini secara jujur, secara transparan di hadapan kuasa besar asing Amerika Syarikat dan ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang menonton video ini. Secara tegasnya, apabila ejen-ejen politik Amerika Syarikat di Singapura memperkenalkan satu proposal pinjaman keuangan antarabangsa untuk saya mencadangkan pinjaman keuangan antarabangsa itu kepada yang di-Pertuan Agong, kepada Perdana Menteri Kelapa 8 Malaysia yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, ia adalah satu perkara yang sangat-sangat pelik. Ini adalah kepelikan nombor dua, Pak Cik Makcik. Saya tidak mempunyai pangkat, saya tidak mempunyai kekuasaan, saya tidak mempunyai apa-apa portfolio menteri di dalam negara Malaysia. Kenapa tiba-tiba ejen -tiba, politik Amerika Syarikat, ejen politik IMF, Agent Politik World Bank, Agent Politik Federal Reserve Bank di peringkat antarabangsa cuba mengheret saya tentang proposal keuangan antarabangsa kononnya ha kami mahu membantu negara Malaysia kami mahu menaikkan nama Jufazli dalam politik Malaysia ini adalah loan bank proposal tanpa ada interest tidak ada bunga ia berasaskan sistem emas antarabangsa ia bernilai trillion trillion US dollar maka ada dua keping dokumen antarabangsa daripada Federal Reserve Bank yang dihantar kepada saya melalui aplikasi WhatsApp Pak Cik, mak cik. pada awalnya saya ingatkan ejen politik Amerika Syarikat cuma bergurau senda dengan saya tentang pinjaman kewangan antarabangsa daripada Federal Reserve Bank, daripada World Bank, daripada IMF. Tetapi rupa-rupanya ini ada agenda udang di sebalik batu. Selepas saya membuat penyelidikan secara objektif dan rasional tentang proposal keuangan antarabangsa, tentang proposal pinjaman keuangan daripada Federal Reserve Bank, saya sebagai graduan master dalam bidang sains politik yang mempunyai kepakaran dalam pengkajian political economy telah mendapati bahawa proposal keuangan antarabangsa yang dicadangkan oleh ejen-ejen politik Amerika Syarikat kepada saya adalah satu perangkap hutang untuk kasih bankrap ekonomi negara Malaysia, Pak cik, cik Ia adalah satu perangkap hutang dan perangkap politik antarabangsa kepada saya, kepada yang di-Pertuan Agung, kepada Tan Sri Muhyiddin kepada kerajaan Malaysia supaya kedaulatan negara Malaysia ini boleh dirompak oleh Amerika Syarikat, oleh World Bank, oleh IMF, oleh Federal Reserve Bank. Kerana sehingga saat ini, Tun M, Datuk Sri Anwar, Datuk Sri Najib, Lim Guan Eng gagal untuk memaksa negara Malaysia menerima loan bank proposal daripada Federal Reserve Bank, daripada World Bank, daripada IMF di peringkat antarabangsa. Dalam belanjawan 2021, kerajaan yang dipertuan agung, kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin, tidak mahu bersetuju untuk menerima loan bank proposal tersebut. Kerana ia adalah satu perangkap hutang yang akan menyebabkan negara Malaysia lebih cepat muflis dan akan menyebabkan kedaulatan serta kemerdekaan negara Malaysia dirompak oleh Amerika Maka sebagai warga negara Malaysia yang baik, sebagai warga negara Malaysia yang setia kepada raja dan negara, sebagai graduan master dalam bidang sains politik, sebagai generasi baru yang genius, saya tidak akan mengorbankan kedaulatan negara Malaysia, kedaulatan institusi yang di-Pertuan Agung, kedaulatan institusi Perdana Menteri dalam negara Malaysia untuk dikuasai politik dan pentadbirannya 100% oleh World Bank, oleh IMF, oleh Federal Reserve Bank oleh M Ksyarikat hanya semata-mata saya bersetuju untuk bekerjasama dengan mereka melalui modus operandi loan bank proposal yang kononnya tidak ada kadar bunga di peringkat antarabangsa. Yang paling-paling melucukan pak cik-mak cik Kenapa Amerika Syarikat, World Bank, IMF dan Federal Reserve Bank mencadangkan loan bank proposal ini kepada saya sedangkan saya bukan yang dipertuan agung. Sedangkan saya bukan Perdana Menteri. Sedangkan saya bukan Menteri Keuangan. Dan ini adalah persoalan yang perlu dijawab oleh ejen-ejen politik Amerika Syarikat. Kenapa anda semua berbondong-bondong untuk spy saya dalam percaturan kuasa politik Malaysia untuk brainwash saya untuk memaksa saya menerima proposal loan bank di peringkat antarabangsa daripada Federal Reserve Bank. Sedangkan saya tidak mempunyai apa-apa kuasa dan pangkat secara eksekutif di dalam pentadbiran kerajaan Malaysia. It is something wrong. Maka saya menganggap agen-agen politik Amerika Syarikat cuba untuk mempergunakan saya dan memperalatkan saya secara jangka pendek dan jangka panjang dalam percaturan kuasa politik dunia ini. Dan saya ingin tegaskan, saya bukanlah otak pembaris, saya bukanlah otak bodoh dan bacul seperti itu ni. Perkara pelik yang ketiga. Saya cukup-cukup tidak selesa Apabila ejen-ejen World Bank ini boleh dikatakan setiap bulan, setiap minggu, setiap hari menghubungi saya, Pak Cik Saya tidak menafikan bahawa suara saya boleh mempengaruhi keputusan yang di-Pertuan Agong, boleh mempengaruhi keputusan Perdana Menteri dalam pentadbiran kerajaan Malaysia saat ini. Tetapi ia bukan kesalahan saya, wahai ejen politik dan jika yang di-Pertuan Agung, jika Perdana Menteri menonton YouTube saya untuk percaturan kuasa politik mereka dalam negara Malaysia, saya hanya menjalankan kerja saya sebagai penganalisis politik bebas, sebagai penyelidik politik bebas. Jika saya menjadi rujukan utama kepada yang di-Pertuan Agung, kepada Raja-Raja Melayu, kepada Perdana Menteri Kelapan Malaysia, it is not my problem. Dan adalah tidak profesional apabila saya dilabel macam-macam oleh ejen politik Amerika Syarikat. Ejen politik Amerika Syarikat tidak mempercayai saya, meragui tentang kemampuan dan kehebatan saya. Ejen politik Amerika Syarikat menyatakan bahawa saya ini adalah director kepada percaturan kuasa politik yang dipertuan aku dalam politik Malaysia. Dan saya tertanya-tanya, -tanya, what's the point? You communicate with me, you didn't trust me, you didn't believe on me, and suddenly you want to offer to me jawatan perdana menteri. Ini sangat-sangat menjengkelkan Pak Cik dan sangat-sangat menggelikan hati. ejen-ejen politik Amerika Syarikat cuba membasuh otak saya menggunakan jawatan Perdana Menteri. Mereka fikir matlamat saya sebagai penganalisis politik bebas yang mencatur kuasa Malaysia ini. Mereka fikir saya mahu menjadi Perdana Menteri pada masa hadapan. Mereka fikir saya ini mahu menjadi orang-orang besar di dalam politik Malaysia. Ini adalah perisikan maklumat yang salah agent agen IAM ke syarikat membuat perisikan maklumat yang salah sekalipun saya tersenarai sebagai main list, perdana menteri pada masa hadapan it is none of my business jika yang dipertuan agung dan tangan-tangan hai -tangan politik malaysia bersama raja-raja melayu mahu meletakkan nama Jufaz zli sebagai senarai utama jawatan perdana menteri untuk 10 tahun akan datang untuk 20 tahun akan datang untuk 5 tahun akan datang it is none of my business And it is not my problem. Sebab itu adalah hak tangan-tangan kait politik Malaysia. Dan kehidupan saya cuba dikawal oleh agen-agen politik Amerika Syarikat dengan janji-janji manis yang penuh tipu dan bohong ini. Saya bukan Anwar Ibrahim. Saya bukan Tun M. Saya bukan Najib Razak. Saya bukan Zaid Hamidi. Saya bukan Syed Sadiq yang boleh ditawarkan dengan jawatan Perdana Menteri. Wahai agen politik Amerika Syarikat. Saya Jufazdishi Ahmad. Saya penganalisis politik bebas Saya tidak berminat untuk menjadi ahli politik Saya tidak berminat untuk menjadi Perdana Menteri Ejen politik Amerika Syarikat berjanji Jika saya berjaya meyakinkan Yang di-Pertuan Agung dan Tan Sri Mudin Yassin Untuk menerima Loan Bank Proposal Daripada Federal Reserve Bank Daripada IMF, daripada World Bank Mereka berjanji untuk membayar saya Wah trilion trilion US Dollar Pakcik-makcik Wah setaraf kekayaan saya dengan Tun M, dengan Datuk Sri Anwar, dengan Bos Najib. Dan saya hanya mampu ketawa dalam hati. Apakah sebodoh itu, apakah saya memang setolol itu untuk diperalatkan oleh Amerika Syarikat, oleh Federal Reserve Bank, oleh World Bank, oleh IMF. Saya bukan bodoh macam Syed Sadiq. Oi, ejen-ejen politik Amerika Syarikat. Satu juta kali sudah saya bagi tahu. Saya setia kepada raja dan negara Malaysia. Saya tidak akan mengorbankan kedaulatan negara Malaysia ini hanya semata-mata untuk memaksa yang di-Pertuan Agung dan Tan Sri Yassin menerima loan bank proposal daripada Federal Reserve Bank yang kononnya tak ada interest. Indonesia dan Filipina telah menerima loan bank proposal daripada World Bank, Federal Reserve Bank, daripada IMF, daripada Amerika Syarikat berpuluh-puluh tahun yang lalu Pak Cik Mak apa jadi dengan Indonesia dan Filipina? Bankrupt, muflis, nilai mata wang mereka sudah tidak ada nilai di peringkat antarabangsa. Apakah saya mahu melihat negara Malaysia mengikut jejak langkah Indonesia dan Filipina yang terperangkap dengan hutang-hutang yang ditawarkan oleh World Bank, oleh IMF, oleh Federal Reserve Bank, oleh Amerika Syarikat dan kuasa-kuasa besar asing yang lain? Tidak akan saya lakukan perkara itu. Kerana saya bukan pengkhianat seperti Tun Em, seperti Datuk Sri Anwar, seperti Datuk Sri Najib, seperti Syed Saddiq, wahai ejen politik Amerika Syarikat. Saya perlu menyatakan perkara ini dan ini adalah pendirian muktamad saya sebagai warga negara Malaysia. Saya tidak boleh ditipu dan dibohong dengan janji-janji manis bulan dan bintang, wahai ejen politik Amerika Syarikat sistem demokrasi Amerika Syarikat tu pun huru hara. Donald Trump tu pun sedang menghancurkan Amerika Syarikat. Lebih baik kau urus Donald Trump dan Amerika Syarikat sebelum negara Amerika Syarikat tu hancur. Jangan kau busy body pasal Jufaz Lishi Ahmad, pasal yang di Pertuan Agung, pasal Tan Sri Budi Yassin, pasal kedaulatan negara Malaysia. Belanjawan 2021 mahu ditolak oleh Tun Em, mahu ditolak oleh Datuk Sri Anwar, mahu ditolak oleh Datuk Sri Najib Tun Razak, mahu ditolak oleh Datuk Sri Hamidi, mahu ditolak oleh Syed Saddiq Segaraga, mahu ditolak oleh Kuli kerana Belanjawan 2021 di bawah pemerintahan kerajaan di-Pertuan Agung, di bawah pemerintahan Tan Sri Muda Yassin, tidak mahu menerima loan bank proposal daripada World Bank, daripada IMF, daripada Federal Reserve Bank, daripada Amerika Syarikat, daripada Israel. Sebab itu kenapa mereka mahu menolak Belanjawan 2021. Dan mereka cuba memancing saya sehingga hari ini tentang loan bank proposal tersebut, Pak Cik Macik. Dia kata loan bank proposal ini adalah untuk pembangunan dan kemajuan infrastruktur untuk rakyat Malaysia, untuk memajukan negara Malaysia. Jika Tun M masih menjadi Perdana Menteri, Tun M akan terima loan bank proposal ini. Kalau betul lah, Tun M akan terima loan bank proposal itu Kenapa Tun M yang tolol dan bangang itu Sudah lama menjadi Perdana Menteri Lebih 20 tahun Masih gagal untuk memujuk yang di Pertuan Agong Menerima loan bank daripada World Bank dan IMF Tetapi saya tahu Ini adalah perangkat politik terbesar kepada saya Kerana World Bank, IMF, Federal Reserve Bank Dan agensi IMF Kesyarikat telah menemui satu sikit information bagi mereka, saya adalah orang yang di-Pertuan aku dan raja-raja Melayu. Bagi mereka, saya adalah calon favorite untuk menjadi Perdana Menteri pada masa hadapan dalam senarai nama yang di-Pertuan aku dan raja-raja Melayu. Ini antara secret information yang menyebabkan ejen-ejen politik Amerika Syarikat cuba memerangkap saya. Anwar Ibrahim tu kau bolehlah perangkap. Datuk Seri Najib Tun Razak tu kau bolehlah perangkap. Syed Saddiq tu kau bolehlah perangkap untuk jadi puppet politik kau Okay? Uh, Tun M tu pun kau bolehlah perangkap dengan trilion-trilion US dollar untuk menjadi hamba politik Amerika Syarikat. Tetapi bukan Jufas Isya Ahmad. Saya mendedahkan perkara ini atas nama kepentingan rakyat, atas nama kepentingan kedaulatan negara Malaysia, atas nama untuk mengekalkan kemerdekaan negara Malaysia, atas nama kepentingan institusi yang dipertuan aku dan raja-raja Melayu. Saya amat menghormati hubungan diplomatik dan hubungan ekonomi antara Malaysia dan Amerika Syarikat di peringkat antarabangsa. Saya amat menghormati sistem demokrasi liberal Amerika Syarikat. Tetapi saya ingin menyatakan di hadapan ejen-ejen parti Amerika Syarikat, tolong hormati sistem raja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen Malaysia. Tolong jangan busy body, tolong jangan masuk campur Hal ehwal percaturan kuasa politik Jufazli Shi Ahmad Bersama yang di Pertuan Agung, bersama Tan Sri Budi Yassin Di era dekat baru politik Malaysia ini Tolong dan tolong Jangan halang kebebasan bersuara saya secara aman di peringkat antarabangsa Mahupun di dalam politik Malaysia ini Tolong wahai ejen politik negara MK Syarikat kau tidak boleh mengarah-ngarahkan Jufazli Syamad. Kau tidak boleh bagi arahan suka hati kau. Ini boleh cakap, ini tak boleh cakap. Excuse me. Saya adalah warga negara Malaysia yang merdeka. Saya adalah anak Malaysia yang tidak boleh dijajah oleh mana-mana kuasa besar asing seperti Amerika Syarikat dan Israel. Saya ini, suara dan pemikiran saya tidak boleh dijajah oleh Amerika Syarikat. Wahai... Ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang sedang menonton video ini dengan penuh kemarahan. Jangan marah. Nanti kena jual. Jangan marah. Jangan marah. Ini adalah kebenaran yang terlalu pahit yang akan terus menggegarkan percaturan kuasa dunia. Saya sanggup mengambil risiko ini untuk bersikap jujur dan transparan kepada ejen-ejen politik Amerika Syarikat. Ia bukan perkara asing apabila sepanjang empat bulan lebih ini saya dikejar oleh ejen-ejen politik Amerika Syarikat melalui platform WhatsApp dan Instagram. Pakcik, makcik. Saya tidak pernah menghalang rakyat Amerika Syarikat untuk setia kepada Presiden Amerika Syarikat mereka di White House. Tetapi ejen politik Amerika Syarikat tidak boleh menghalang saya juga untuk saya setia kepada yang di-Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu di Istana Negara sebagai Ketua Negara dalam Kerajaan Malaysia. Saya amat menghormati patriotisma, patriotik dan nasionalisme rakyat Amerika Syarikat yang setia kepada negara mereka bahawa American is first. Saya juga mengharapkan agensi AI Amerika Syarikat untuk menghormati basic human rights saya sebagai warga negara Malaysia. Bahawa saya adalah warga negara yang patriot, saya adalah generasi yang patriotik, saya adalah anak Malaysia yang tetap setia kepada negara Malaysia ini bagi mengekalkan kemerdekaan dan kedaulatan negara Malaysia. Anak-anak Amerika Syarikat memang wajar untuk mempertahankan kemerdekaan dan kedaulatan negara mereka sebagai the most powerful country at international level. Dan saya juga ini menggesa dan ingin menegaskan kepada CIA Amerika Syarikat yang menonton video ini. Tolong hormati basic human rights saya sebagai the most powerful citizen in Malaysia yang mana saya mempunyai hak dan kebebasan untuk pro kepada sistem monarki berperlembagaan untuk saya pro kepada sistem demokrasi berparlimen acuan Malaysia untuk saya setia kepada negara merdeka dan berdaulat bernama negara persekutuan Malaysia maka adalah satu kerja sia-sia jika ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang berpangkalan di Singapura Cuba untuk memperalatkan saya Cuba untuk mempergunakan saya Supaya saya Tidak berpihak kepada sistem raja berperlembagaan Dan sistem demokrasi berparlimen acuan Malaysia ini Seperti mana Ejen-ejen CIA Amerika Syarikat cukup setia berkhidmat Untuk Presiden Amerika Syarikat Donald Trump dan Kerajaan Republikan di Amerika Syarikat. Saya juga setia berkhidmat untuk yang di Pertuan Agong, untuk Raja-Raja Melayu, untuk Perdana Menteri Kelapa Malaysia Tan Sri Budin Yassin di era pemerintahan Kerajaan Perikatan Nasional ini. This is normal, this is common sense dalam sistem politik dunia. Saya tidak boleh memaksa Amerika Syarikat untuk mengubah sistem demokrasi liberal itu kepada sistem monarki. Kerana pemikiran idealisme politik, kebebasan politik rakyat yang mereka syarikat wajib untuk saya hormati di peringkat antarabangsa. It is vice versa untuk rakyat Amerika Syarikat juga, untuk agensi rakyat Amerika Syarikat. Kamu semua sebagai agen politik Amerika Syarikat, World Bank, Federal Reserve Bank, IMF, kerajaan Amerika Syarikat perlu menghormati kebebasan berfikir saya, kebebasan bersuara saya, kebebasan hak berpolitik saya, untuk saya mempertahankan sistem monarki berperlembagaan Malaysia, untuk saya mempertahankan sistem demokrasi berparlimen acuan negara Malaysia yang diketuai oleh yang dipertuan agung. Saya tidak busy body. Pasal politik dan pentadbiran yang berkesyarikat. Malah saya menyokong sistem pilihan raya demokrasi yang Yang mana Joe Biden dan Kamala Harris layak untuk menjadi presiden Amerika Syarikat yang baharu dan layak untuk menjadi naib presiden Amerika Syarikat yang baharu itu pun Amerika Syarikat tak boleh handle tak boleh handle Donald Trump dan Amerika Syarikat sangat bodoh membenarkan Donald Trump untuk menghancurkan rakyat Amerika Syarikat dan menghancurkan sistem demokrasi Amerika Syarikat. So, why you want to be body about Jufazli Syamad, about yang dipertuan aku, about Tan Sri Yassin yang tidak ada masalah untuk mempertahankan sistem demokrasi berparlimen dan sistem raja berperlembagaan. Sistem demokrasi Malaysia jauh lebih baik daripada sistem demokrasi Amerika Syarikat. Kami tidak ada masalah untuk transisi of power daripada zaman Datuk Seri Najib Tun Razak kepada zaman Tun M Daripada zaman Tun M kepada Tan Sri Yassin Kami tidak ada masalah Yang di Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu tidak ada masalah Untuk melantik Perdana Menteri Baharu Dan melantik Kerajaan Baharu Setelah tumbangnya Kerajaan Tun M Kerana kebodohan Tun M Menumbangkan Kerajaan Pakatan Harapan di Putrajaya So please Saya Berani menyuarakan perkara ini Bukan sebab saya mahu berperang atau mahu bergaduh dengan ejen-ejen politik Amerika Syarikat. Saya amat menghargai segala usaha ejen-ejen politik Amerika Syarikat uh, menghubungi saya, mahu bekerja dengan saya. Tetapi apabila privasi hidup saya, apabila the red line dilangkau oleh ejen-ejen politik Amerika Syarikat, apabila hak kebebasan bersuara saya cuba dinafikan, hak kebebasan saya untuk berfikir, hak kebebasan saya untuk bekerja sebagai penganalisis politik bebas dalam negara Malaysia, cuba untuk dikawal oleh ejen-ejen politik Amerika Syarikat, maka saya perlu suarakan perkara ini dan ia adalah satu modus operandi yang wajib dihentikan. Sebagai kesimpulan, keterbukaan, kejujuran dan transparansi yang saya suarakan tentang ejen-ejen politik Amerika Syarikat yang berhubung dengan saya saya ingin menegaskan bahawa saya tidak berminat untuk menjadi ejen CIAM ke Saya tidak berminat untuk menjadi ejen Mossad Israel di dalam politik negara Malaysia. Saya tidak berminat untuk menjadi ejen politik kerajaan Singapura. Saya tidak berminat untuk mengkhianati yang dipertuan agung Raja-Raja Melayu. Saya tidak berminat untuk mengkhianati kerajaan Tan Muda dan kerajaan Perikatan Nasional. Saya tidak akan sama sekali untuk membuat apa-apa misi politik yang diarahkan oleh World Bank, oleh Federal Reserve Bank Oleh IMF Oleh M Kesyarikat Kerana apa-apa misi politik yang cuba untuk Masuk campur urusan hal ehwal politik dan pentadbiran Kerajaan Malaysia Ia adalah melanggar undang-undang antarabangsa Yang telah ditandatangani oleh M Kesyarikat Dalam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu United Nations Berpuluh-puluh tahun lalu selepas Perang Dunia Kedua And you should know about this, no? Jika saya sebagai generasi baru menghormati kedaulatan negara Amerika -ke Syarikat di peringkat antarabangsa. Kenapa agensi CIA politik Amerika Syarikat tidak mahu menghormati kedaulatan negara Malaysia? Generasi baru seperti saya tidak akan bertolak ansur, tidak akan berkompromi untuk saya diperalatkan, untuk saya dipergunakan, untuk saya diperkudakan oleh mana-mana ejen politik Amerika Syarikat yang memberi janji-janji manis yang penuh tipu. Yang mana saya memang sedia maklum. Endgame percaturan kuasa politik MK Syarikat dan Israel dalam Malaysia ini. Adalah ingin menghancurkan masa depan Jufazri Syih Ahmad. Dalam landscape percaturan kuasa politik Malaysia. Kerana MK Syarikat dan Israel memang tahu. Saya mempunyai hubungan yang baik dengan di Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu. Sejak tahun 2014 sehingga tahun 2020. Amerika Syarikat dan Israel tahu saya tidak akan menumbangkan kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan kerajaan Perikatan Nasional. Kerana saya kira Tan Sri Muhyiddin Yassin telah berjaya menjadi Perdana Menteri yang paling terbaik dalam sejarah politik negara Malaysia walaupun mempunyai sedikit kelemahan. Saya bersikap realistik sebagai penganalisis politik bebas tidak ada yang sempurna dalam percaturan kuasa politik Malaysia. Maka saya kira Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah Perdana Menteri yang jauh lebih baik daripada Tuan Dr Mahathir Mohamad Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah Perdana Menteri yang jauh lebih baik daripada Datuk Sri Najib Tun Razak maupun daripada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Maka saya menyeru dan saya ingin memaklumkan kepada ejen ejen politik M kesyarikat. Tolong berhenti untuk mengawal kebebasan saya bersuara dalam politik Malaysia. Tolong memberi arahan kepada Jufas Lishi Ahmad kerana saya tidak menerima apa-apa bayaran satu sen daripada M. Kesyarikat. M. Kesyarikat dan CIA M. Kesyarikat bukan bos saya. Bos saya dalam negara Malaysia adalah 32 juta rakyat Malaysia Bos saya Dalam kerja-kerja mencatur kuasa ini Adalah yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu Dan saya tidak perlu berselindung Daripada perkara ini untuk diketahui Oleh semua Tangan-tangan rakyat politik di seluruh dunia Bukan satu Jenayah antarabangsa untuk saya Mempertahankan kedaulatan negara Malaysia Tetapi perkara ini adalah perkara Sebagai simbol patriotik ia bukan satu jenayah antara bangsa untuk saya mempertahankan institusi yang dipertuan agung dan institusi raja-raja Melayu dalam percaturan kuasa politik dunia. Ia bukan satu jenayah antara bangsa untuk makluman Amerika Syarikat, untuk saya mempertahankan demokrasi berparlimen acuan negara Malaysia itu yang cukup berbeza dengan acuan demokrasi Amerika Syarikat adalah bukan satu jenayah antarabangsa untuk mengkritik ejen-ejen politik mi Syarikat dan ejen-ejen politik Mossad Israel yang cuba untuk spy saya hari-hari dalam negara Malaysia yang cuba untuk mengawal pemikiran dan suara saya dalam politik Malaysia sejak akhir-akhir ini. Kebenaran ini perlu untuk diketahui oleh masyarakat dunia oleh lebih 32 juta rakyat Malaysia Pak Cik Manji supaya tidak ada lagi rakyat Malaysia generasi baru yang menjadi mangsa pembodohan politik Amerika Syarikat dan Israel. Saya ingin menegaskan di sini. Jika pada masa hadapan kerjasama ekonomi Malaysia bersama Amerika Syarikat dan Israel terus berkembang pesat, saya tidak ada masalah. Tetapi jika Amerika Syarikat dan Israel cuba mencabar kedaulatan dan kemerdekaan negara Malaysia di peringkat antarabangsa, maka generasi baru seperti saya sanggup mati untuk melawan kerajaan yang kesyarikat dan kerajaan haram Israel laknatullah di peringkat antarabangsa menggunakan kebebasan bersuara saya secara aman untuk menyebarkan kebenaran bahawa kami generasi baru dan generasi lama perlu mempunyai kesedaran untuk mempertahankan kedaulatan institusi yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu demi keamanan, kemajuan, kestabilan politik negara Malaysia di peringkat antarabangsa. Jika benar, MK Syarikat mahu melihat negara Malaysia ini maju, jika benar negara Amerika Syarikat menghormati Yang di-Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu serta menghormati sistem raja berperlembagaan Malaysia, sudah tiba masanya modus operandi agen-agen politik Amerika Syarikat dan Israel ini perlu dihentikan serta-merta. Sudah tiba masanya campur tangan Amerika Syarikat dan kuasa besar asing dalam sistem pilihan raya dan sistem politik Malaysia ini perlu dihentikan segera. Kerana lebih 60 tahun Amerika Syarikat dan Israel gagal untuk menguasai politik dan pentadbiran kerajaan Malaysia di Istana Negara Kuala Lumpur. Dan perkara ini kami akan pertahankan atas nama kuasa keramat rakyat Malaysia atas nama kuasa keramat yang dipertuan agung sebagai ketua negara yang amat disayangi oleh rakyat jelatanya. Sama ada MK Syarikat suka ataupun tidak, saya lebih mempercayai kredibiliti kepimpinan yang dipertuan aku dan raja-raja Melayu yang telah berjaya mempertahankan kedaulatan negara Malaysia dalam keadaan krisis coronavirus global ini sama ada Amerika Syarikat suka ataupun tidak, saya sememangnya tidak mempercayai semua agen-agen politik Amerika Syarikat yang berurusan dengan saya di dalam negara Malaysia ini saya tidak akan mempercayai apa sahaja janji-janji manis janji-janji bulan bintang apa sahaja tawaran-tawaran politik antarabangsa apa sahaja tawaran-tawaran duit jutaan dan trilion US dollar kepada saya. Saya tidak akan mempercayai dan saya tidak akan masuk perangkap ejen-ejen politik CIA dan kesyarikat mahupun Israel. Apapun perbezaan yang cukup jelas dalam sistem politik dan sistem pentadbiran kerajaan Malaysia dengan M kesyarikat dan Israel ini bukanlah alasan untuk kita terus berperang dan bertumpah darah di peringkat antarabangsa saya hanya menyebarkan pandangan dan kritikan saya secara aman untuk menjadi tontonan pemimpin-pemimpin dunia bahawa seperti mana negara-negara kuasa besar asing mahu dihormati kedaulatannya negara kecil yang cukup powerful seperti negara Malaysia juga mahu menuntut Amerika Syarikat Israel dan negara kuasa besar lain untuk menghormati kedaulatan negara Malaysia dan kemerdekaan rakyat Malaysia sekian wabillahi taufik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daulat tuanku yang dipertuan agung, daulat tuanku raja-raja Melayu. Sekian, terima kasih.